kebangsaan antarabangsa. Antarabangsa standard lain, kebangsaan lain, negeri lain, daerah lain. Okay, go. Minal muk, minal muk, minina rijalu. Kena fokus, kena detail sikit. Minal mu'minina rijalun sadaku ma ahadu. Yang tu. Minal habiskan faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma badalu tabdila. Allah, panjang panjang yang ni. Tapi kalau you all tak try panjang-panjang, sampai bila pun nafas akan panjang. Ah, itu dia punya calculation dia, the secret dia. Okay, go. Tapi angkat lambat sangat. Dengar faminhum man qada nah. Satu. Bahu wa minhum bawa. May masuk ikhtilal. May yantaziru wa ma badalu. Ah, yes, yes, yes. Tadhira wa ma abad. Wa ma abad. Wa ma abad. Wa ma abad. Aha. Go. Wa ma abad. Okay. Terus. Ambil balik sekali. Ada empat sukatan kat sini. Empat potongan. Amin. Boleh tu. Nafas tu sikit lagi je. Okay, okay. Balik rata dah. Okay, go. Okay, sorry. Powerful ya. Suara tu kena projection dia. Okay. Habis masuk. Yes. Go. Cuba. Cuba dulu. Belum tadi ke mana selesai? Mana fikir? Boleh tak? Fikin, munafikin.
Ada. Tapi hujung patah lagu tu. Liyajziyallahu s-sadiqina bisidqihim wa yu'adzibal munafiqin. Allah. Nanti cuba lagi sahaja. Yes. Liyajziyallahu s-sadiqina bisidqihim wa yu'adzibal munafiqin. Itu ya. Okey, dapat yang tu masya-Allah. Go. Cantik kat situ. Boleh. Cuma saya tak dapat nak keluarkan suara yang padu tu. Tak tekan. Kena tekan. Dia keluar kat mana entah. Dia sebenarnya suara daripada perut. Naik ke hidung sikit, mulut 60%, 40% hidung, kemudian baru kita naik ke otak. Kepik kan? Bawa ke otak. Kalau tidak sakit tekak kita. Kepikkan kat mana? Nak kepikkan daripada hidung. Bawa otak. Bawa naik otak. Itu. Selama ni kepik dekat mana kan? Surat. Tak cakap sini. Kalau dekat sini memang sakit. Memang sakit. Kepik dekat hidung lah. Yes. Kepik dekat hidung. Naik. Bawa naik ke otak ya. Masuk ke hidung. Bawa naik ke otak. Okay. Go. Dua. We yu'adzibal. ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. أوكي keluar kan. توب عليهم. أوه tak keluar. شاء kena keluarkan. Projection. Projection. Go. ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. أيوة cantik. Nampak strong karakter tu. Jawab. Jawab bu jawab. Inna Allah kana ghafuran rahimah. Jangan terlalu menjerit sangat. Inna Allah kana. Skill je tu, teknik je. Jangan makan, jangan makan huruf ladzi ladzi ladzi, berat sangat. Waradallahu ladzi
الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا خيرا Ah, jangan stres, jangan stres. Khaira. Aiyo, cantik. Nahwan. Go. Nahwan Ustazah. Jangan Nahwan Ustazah marah orang. Nahwan asli. Kafallahu al-mu'minin al-qital wa satu harakat juga. Harakat bersatu. Ha. Kita cuma ambil asli awal tadi. Wakafallahul mu'minin al-qital wa kana وَكَفَّرَ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالَ وَكَانَ اللَّهُ قَوِيًّا عَزِيزًا فَاللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالَ وَكَانَ اللَّهُ قَوِيًّا عَزِيزًا خَيَّا سِكِنْ مَسْتَطَهُ وَكَانَ اللَّهُ قَوِيًّا عَزِيزًا juga teh. Zizat. Kalau Mak Arif senang sikit. Ataupun apa-apa yang tadi tu. Dia selamat tadi yang tadi tu. Wakafallahu al-mu'minin. Wakafallahu al-mu'minin al-qital wa kana Allah qawiyyan aziz. وَكَفَّرَ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالَ وَكَانَ اللَّهُ قَوِيًّا عَزِيزًا يَا عَزِيزًا تَكَسَّ عَزِيزًا
Aziza. Aziza. Jangan makan ayat ya. Okay, go. Makan macam tu lah. Aziza. Oh, ha. Aziza. Okay. Terus. Denam. أنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم. Nahwan lain. Advance Nahwan. Tapi you all belajar yang basic. Tak apa. Kita ikut kita ikut tingkatan nak tanding ni. Kalau nak national, national. Antarabangsa-antarabangsa. Eh. Tak boleh sama. Jadi basic bagi hal antarabangsa sekarang. Tak tahu punya apa jadi dah. Go. Iza. Yang kedua tu ya. Dia masuk tiga dah. Daripada perut juga. Saya si perempuan perut. Saya si Dewa. Terus. Good. Ha, ini menjawab ke? Ini jawab boleh jawab eh. Menjawab. Boleh buat. Go. Cantik bunyi. Cantik dia punya variasi dia. Waqanafafi. Aha, jangan naik lagi. Qanafafi. Nanti panjang tu. Waqanafafi. Cantik jadi cantiklah. Sebab tu kena ada idea, variasi. Nak dapat mana idea ni? Ilham. Kena banyak baca Quran. Salawat dan Quran mendatangkan ilham kepada kita. Kita akan membentuk idea kreatif. Apa kata kurang baca Quran, kurang bersalawat, maka kurang datang ilham-ilham tu. Percayalah saya, percayalah memang betul lah sebenarnya apa kata-kata ni bukan daripada kita. Tapi bagi Nabi juga sallallahu alaihi wasallam banyakkan selawat dan saya Allah Taala juga berselawat, malaikat juga berselawat kan. Sampai dah baca banyak baca Quran insya-Allah Allah datangkan ilham ya. Okey, go. Cantik. Wa awrazakum ardhahum wa diyarahum wa amwalahum. Bis kat situ. Wa awrazakum.
أرواحهم وديارهم وأموالهم. ما بس كان؟ وأموالهم وأرضا لم تطؤوها. جس نك شرق جي. وأموالهم وأرضا لم تطؤوها. وكان الله على كل شيء قديرا. مين دوري semangat sikit ya. Kau sebab kena mengajar, kena belajar, mengajar baru dia akan jadi improve. Dia akan polish ada yang ada, bakat yang ada tu. Go. Wa kana Allahu ala kul. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Jangan ambil yang tu ya. Qadira. Wa kana Allahu ala kenapa nak terus dalam hayat panjang ni? Ambil azwajik terus je in kuntun ya. Sampai dekat fatah alain. Cuba dulu. Jawab ras lah. In kuntun turidun al-hayat al-dunya wa zinataha fata'alain. Baik itu. Tahan fata'alain.
In kuntum naturidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alain. Habiskan. Fata'alaina umat. Ada satu lagi. Macam. Fata'alaina umat. Kunna wa usallih. Itu ya. Go. فتعالينا أمتع كنا وأسرح بايها ترون لا أجل شو فتعالينا أمتع كنا habis ras. Bayati Hijaz Nahwan ras. Masuk bayati akhir. Ataupun nak raqara satu lagi. Wa in kun. Patutnya tadi fatahah tu boleh juga. Wa in kuntun turidun Allah wa rasulah. Habis. Belum. Nak apa masuk terakhir? Ambil balik wa'in. Wa'in kuntun naturidna Allah wa rasulahu wa dar al-akhirah. Dan lagi, dan lagi tu. Okey, yang jalan yang ni saya tak pernah buat tapi menarik. Cuba. Wa in kuntun naturidna Allah wa rasulahu wa baru masuk. Wa فَإِنَّ
Tadi kan kita dah berhenti dekat inna allaha a'an itu fa inna allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Very good. Sampai. Okay, boleh. Sadaqallah. Sadaqallahul azim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar wa sahbihi al-khiyar ala rasulillah wa alihi al-athhar wa sahbihi al-khiyar.